Assalamualaikum guys. Sama saya lagi Amir di Vision Channel. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share pada kawan-kawan lain. Dan bersama saya dengan adik saya yang channel baru, Syah Asfar. Okey, sebelum tu korang kena subscribe tu. Nanti esok kita orang buat vlog pergi tandem jalan-jalan ke apa-apa lah guys. Hotel yang paling cantik. Nama hotel tu Perkasa. Kalau keluar je SOP kena pakai mask, sanitizer sama kena jarak 1 meter guys. Sebelum tu korang kena subscribe, like dan komen. Okay, kalau ada kerja urusan penting kena jarak. Hanya satu keluarga boleh keluar. Yang budak-budak tu tak boleh. Ini boleh rentas negeri sudah guys. Siapa nak join dengan saya, silalah komen. Bye.